anak ayam. Pak Mamat ada dusun. Anak ikan lompat-lompat. Wow, bulan. Anak ikan lompat. Dalam. Luar. Bawah. Atas. Belakang. Hadapan. Tepi. Anak ikan lompat-lompat. Dengarkan ayat yang dibaca. Klik dan letakkan ikan di tempat yang betul. Ikan di hadapan tiram. Bagus. Ikan di tepi tiram. Bagus. Burung kakak tua. Membungkukkan badan. Mencium tangan. Apa khabar? Ni hao ma. Wanakam. How are you? Burung kakak tua. Burung kakak tua hinggap di jendela. Hormatilah orang tua, amalkan sifat mulia. Burung kakak tua hinggap di jendela. Sebelum makan, bacalah doa. Sifat terpuji jangan dilupa. Burung kakak tua. Klik pada gambar yang menunjukkan perlakuan baik. Bagus. Kanak-kanak bermain batu. Batu dikira satu persatu. Badannya berlekuk 14, berumah 2. Permainan tradisional apakah itu? Wow, bulan. Congkak. Belon. Congkak. Bagus. Ada sebiji roda pedati. Bentuknya bulat daripada besi. Tali dililit sekuat hati. Dilempar hidup, dipegang mati. Wow, bulan. Belon. Cuba lagi. Gasing. Bagus.